Benar. Hello guys. Hello. Welcome back. Good morning. Welcome back to the new one of vlog. Teman tu vlog lai such long. Lai pagi ke film kajuk. Pile snowa wan sekian ga. Stiau dan hi ampor ga do ar berikut ga. Te ini lipai ga ke kan rutrik. Te di support langan prado prasna. Te chan let's go. Teman tu amai membutip kata story kata kajuk. Ini jeng buat kajuk nah. Kajuk kat ni mah. Kadang kajuk kan. Te. Yau mi sekian kami ni lah story ni datang sedang tu nak man nong kedok ah kanu. Te cham di pak jelau pak sebe te te rap ci nah. Ura ura ya nanti buka story. Boleh pak jer nah ya. Boleh pak jer lah. Ini wan ni. Tau ya mai. Tetip iga. Tau ya mai ah kemen. Kemajan luka ya tok dah merembak umat yang memiki pak sebe. Ubak jelau. Ubak jelau ne toro miki ubak jelau. Te kate pe ba yo ulai. Men pe kat nusin ko selong te. Bun sian ha tang na do. Dai sian ne po selong na do tang kin. Tang na do sa ju ayo men di lai selong. Ne ta wa lockdown. Tem e lai selong en to hab tu kelam kesin ne. Cha ke mo kelam kelam kesin. Ha hai ba hab kan ne kesin. Ah ji sa te ha ni le selong ngin kren de khasai mo. Ah kelam de ketin marang ba nanti berkana. Nomor la kun ke jepe le chalong tapi kun ke jepe ta sngi ngin le chalong ban le pet ke film kacuk ba direct dai kit na nong room produce de kalam ching sai channel di german scam ban poy chalong ban poy suk chalong knang bagin yo ban pet suk pet sai ni kata film kacuk kum ba ngila trang na du msem ban ya support para kasi para penar para dok prasnam ya ngangets kam piru pidon kata kam se men ya support we ya we the cramp slam chu ngan poy shash long thaka si second u chi dor wo crowd di kesat lagi ong di let selan min tu ne te i di keri te pa yo yu smart poy fi comment and di kesat ma di keri mas smart poy Abab di kecat mo di keri mo smart poy ong comment dan di kecat no smart poy di keri nang blok kro ka temen Ya ura. Nari keri de nur kan nari kan. Ngale ya boy. Nari keri us lempo yang komen. Ngala ku acela le cicro ngendong. Halo guys. Kate yo ben yo ki upo chlong ni. Si sekon ne. The boy yo ki nang upo chlong ni. Si sekon ne upo chlong ni. Happy Bee. Boy Shilong. Yo, cross ironi yung ken yo. Yo po chin no. Men, jang chun Yang cendur sih mah chan rumah. Chan nong. Chan nggak kemen. Kat ukwa dur follow nggak kemen ha WhatsApp. Chan bingi. Dur kau chan teh. Di mana? Mah. Dah. Lai cha bijus mana? Kau cham pika marang bam tu mah? Cham bajan. Marang bam ngikwa banyak kendur petui. Mo. Kemar ni dia big pan jong pei. Kalau mong kepala dia, aku mong kepreng tu. Kalau big kepala. Ah, ay. Apa ni? Yes. Thank you, man. I'm your biggest fan. Cidor, I'm your biggest fan. Please give me money. Ini leh uduk betuk cross kiri. Tiga men dan dia ikut cross. Saya cedok nak. Hello guys. Hey, boy na. Happy B kata. Big boy. Happy B kata. Yeah. Biju, the boy biju cinema kata tu. Kenapa ni? Ini sechat mungkin tu orang boy. Tiup ada tiup. Yang pet yang ni, ini sechat biju cinema. Perkhidmatan. Is blue sechat. Kacuk. Kacuk. Kini ke film live pet ni mah.
Coming soon. Mencak ke kelemas tu ya. Kelemas cak ke. Menar tak ke rak masuk. Kamu senyau mi yung cak yung setelah kelemas. Terang yang lainnya sini. Kata orang yang pikir ini. Kelam kamu kelam bareng pak nah. Keren kamu nampak. Kelam kamu bareng pak. Kurek orang apiket apa aja. To mentang itu orang apiket. Pak Yore urap apa apa ni? Kumba ongki reng de. Rais waiting tiket. Here is the ticket. Kecuk. Hi, kasih. Kelak pernah ni lek perlok ya, ni lek dia pun hari baru. Okay, yuk saya satu minit tu di yang ini. Tapi kita spa yang ini, tapi kita spa sanfang yang ini ni. Tuh, apa sih ayat dah? Hai, siapa? Hello. Eh, bạn bạn lại thiện bám. Đi mà đi ăn. Đi vlog cái này. Đi sao vlog với chịu. Demi film kata emang dah sedang kan. Yo, what's up guys? The Dev Ipa Slim ngata. Saya akan aku nak dua miya mo dan mani mo. Muka sikit itu last part. Tekam cet pertahi man iman dia kurun di puyu cenrangi. Eh ben lagi. Tim kejok kong. Starting dah. Kecing banget. Hai.
pohon langsung dia lejam. Terus saya stop ini lagi. Kamu kecuk ini, kini kecuk minta. Katanya bawa petayur ada kan ada tipu di tiga pak. Iya pak KFC ya. Kayak kemenu biar gue pajak beli ya gue. Pajak beli ya kemen. Beli setiap orang kemen. Pada psi kemen. Sama semen ringgar. Sum sum. Preng. Gacha. Gacha. Bangladesh. Bangladesh saya bro. Nice place. Yes. Nice place, bro. Amazing. Yeah. My name is Mahir. Okay. I'm from Bangladesh, Sillet. No, 2 days. In 2 days you stay here? Yeah. Yeah. That's great. Yeah. Okay, bye. Your YouTube channel name? Yeah, Nam Special. Okay, listen. Chonglip. Chonglip, come on. I'm so excited. It's my first day to Chongli. Risahir. Suru. Your Darby. KFC. KFC. Wan ginora apa mi ben? Yahoo. Thank you, sir. Wow, guys, this is a KFC. Banga. I'm red, white, if it is Banga. Lemka. Banga, man. Banga. Record, man. Baik, the debit itu. Baik, ini. May record. Asin. Asin, kau ngai. Ngai ke selak ke duk bang kerja bang kan. Ngai buat selak bang dong em. Ingat em. Ngai buat selak komen lah. Ngai pan ni jom. French fry. Yo right bi. Ngai chat yo. Ngai buat cinta nang em ini wan. I pilih sakit di kamu ni nong men. Sahira. The point, ma. Only 5% battery. What to do now? We'll go home. That's something. La, no pain, snails. You can put left here. That damn. From him, em. Saya kata berpak lagi buat noi. Dapat jemput cuci. Dah. Auri kau sini susulong. Dah tip sampai kah?